Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Segala puji dan puji syukur bagi Allah Subhanahu wa taala. Wassalatu wassalam ala Rasulillah. Salawat dan salam hormat buat sebaik-baik manusia, sebaik-baik ciptaan sebaik-baik ikutan sebaik-baik petunjuk sebaik-baik contoh suri tauladan Muhammad Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain selawat dan salam hormat juga bagi ahli keluarga nabi dan para sahabat wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin selawat dan salam hormat juga bagi kaum muslimin dan muslimat yang senantiasa mengikuti al-huda petunjuk al-Quran dan as-sunnah Al ila yaumiddin sehingga hari yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala akan hancur segala-galanya hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah في حديث النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه ليس شيء يقربكم إلى الجنة إلا قد أمرتكم فيه وليس شيء يقربكم إلى النار إلا قد نهيتكم عنه Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada perkara tidak ada mana-mana amalan bacaan amal soleh yang menghampirkan kalian ke syurga Allah illa qad amartukum fihi melainkan telah aku terangkan kesemuanya. Apa kata nabi? Tidak ada apa-apa amalan ibadah yang menghampirkan diri manusia ini ke syurga Allah. Itu melainkan telah diterangkan kesemuanya kepada kita. Tidak ada satu pun yang tersembunyi tidak ada satu pun tertinggal illa kata Nabi SAW melainkan telah aku arahkan telah aku contohkan kepada kalian semua dan tidak ada apa-apa amalan ataupun perbuatan yang menghampirkan diri kalian ke api neraka Melainkan telah aku terangkan dan telah aku larangkan kesemuanya. Maksudnya setiap perkara itu manusia ini tuan-tuan dia melakukan ibadah. Untuk apa ibadah? Kalau ditanya orang kenapa dia lakukan ibadah? Jawapnya satu hanya untuk masuki syurga Allah subhanahu wa taala. ibadah itu kata nabi kesemuanya telah dia jelaskan dia dah sampaikan dia dah bagi tahu tidak ada yang tersembunyi tidak ada kata nama you tak tahu amalan ni amalan ni kumpulan kami saja yang tahu itu tidak mungkin terjadi dalam agama Islam ini ini kami-kami aja yang tahu you all tak belajar you tak sampai lagi sahab you tak tahu amalan ini. Ini tu amalan ini adalah guru kami yang bagi tahu. You all tak tahu. Agama Islam tidak akan seperti itu. Kalau anda mengetahui amalan ke syurga, kami juga mampu untuk mengetahui amalan itu. Kerana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam telah dijelaskan kesemuanya. Tidak ada yang tersembunyi, tidak ada yang ter, tersimpan. Begitu juga setiap perkara yang mendekatkan kita ke dalam api neraka itu kesemuanya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah larang dan tegah. Maka berdasarkan hadis ini kita mengatakan kita kita berlap mempunyai satu dada yang lapang kerana kesemuanya itu telah disediakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amalan jalan ke syurga itu jelas. Apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan itulah jalannya. Agama ini tidak boleh ditokok tambah. Kerana perjalanan agama itu Allah Subhanahu wa taala hanya memaklumkan kepada seorang insan iaitu lah manusianya yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dilantik dan ditabal menjadi sebagai seorang rasul. Selaku manusia untuk pergi berjalan menuju ke syurga Allah Subhanahu wa taala dia perlu lihat apa yang telah dicontohkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam segenap aspek ibadah. Sehingga kan kita itu dilarang untuk menyelisihi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak boleh bersalahan dengan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu penting kita memastikan setiap amalan ibadah kita adakah itu dicontohkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pernah terjadi pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam Jaa thalathu rahtim ila buyuti azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Datang tiga orang ke rumah isteri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiga orang datang ke rumah siapa? Isteri baginda Nabi sallallahu yes alaihi wasallam. Yasalun an ibadati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiga orang ni apa dia buat? Dia pergi ke rumah isteri Nabi dan dia bertanya bagaimanakah cara Nabi sallallahu alaihi wasallam beribadah? Rutin Nabi itu. Nabi buat apa? Macam mana Nabi buat? Tiga orang sahabat. Dia tanya kepada Nabi isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hari-hari ini Nabi macam mana dia beribadah? Maka setelah isteri Nabi SAW terangkan Nabi SAW ibadahnya begini, begini, begini Pada waktu pagi Nabi buat begini Nabi baca zikir pagi Masuk, masuk tengah hari Nabi surat zuhur Qabliyah, ba'diyah Asar begitu dan begini Malam Nabi Qiyamul Lail Jadi tiga orang ini Seolah-olah mengatakan Ka'annakum ta'quluha seolah-olah mereka mengatakan macam simple sangat ibadah Nabi ni jadi isteri Nabi tu bagi tahu Nabi pagi buat begini tengah hari buat begini malam begini jadi sahabat tu yang dengar eh macam simple sangat cara Nabi SAW ni maka mereka berkata wa aina nahnu minan nabi sallallahu alaihi wasallam kita ni tak bolehlah nak dibandingkan dengan nabi nabi tu siapa kita ni siapa? Nabi tu lain. Okey. Kita tak boleh ikut cara Nabi. Nabi nampak macam simple. Nabi lain, kita lain. Kata mereka, Nabi tu lain sebab dia dah diampunkan dosa-dosanya. Kita ini tidak. Qad ghafarallahumma taqaddamma min zanbih. Kita tak boleh ikut cara Nabi. Nabi tu Allah dah ampunkan dosa-dosa dia Kita tak sama dengan Nabi Sebab tu Nabi punya cara ibadah hari-harian Macam simpel Maka Salah seorang daripada sahabat itu Dia berkata Apa kata dia? Ama ana Fa inni usalli al-lail Abda' Wa qala al-akhir Ana asumu dahar wala uftir Salah seorang daripada dia Dia mengatakan Adapun aku Akan sembah yang malam Dan tidak akan tidur sampai bila-bila Dia kata apa Nabi solat macam tak cukup banyak Bilangan ni Dia katakan tak boleh Nabi ni lain Aku hari ini Aku akan sembah yang malam Aku takkan tidur malam Orang yang kedua pula mengatakan wa ana wa ana saufa asumu ad-dahr wa la uftir. Kalau engkau dah kata engkau tak nak bangun tak nak tidur malam, aku pula mulai hari ini aku akan berpuasa sepanjang tahun tanpa berbuka. Okey, itu orang kedua. Orang yang ketiga pula mengatakan wa qala al-akharu ana a'tazilun nisa fala atazawwaju kalau you dah sembahyang you tak tak tidur malam and you pula dah puasa tak nak berbuka aku pula akan menjauhi wanita dan tidak akan berkahwin tuan, -tuan. dari segi gambaran itu Bagus tak bagus dia nak buat dia bukan nak pergi kelab malam bukan nak pergi karaoke bukan nak menonggang arak tidak dia nak buat apa dia nak buat apa tuan-tuan yang seorang nak sembahyang malam yang seorang nak puasa tak nak buka yang seorang tak nak perempuan baguslah ni tak nak perempuan kan maka perkara ini sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan nabi mengatakan a antum allazi qultum kaza wa kaza ternyata nabi marah dan nabi mengatakan kaliankah yang mengatakan sedemikian dan sedemikian amma wallahi inni la akhshaakum lillahi wa atqaakum lillah kata nabi apa demi allah tidak ada manusia yang ber, bertakwa kepada allah yang melebihi daripada aku tidak akan ada amma wallahi inni la akhshaakum Demi Allah tidak ada manusia yang lebih menakuti Allah itu lebih daripada aku. Kata Nabi SAW. Dan tidak ada manusia yang lebih bertakwa daripada Allah Subhanahu wa taala kepada Allah Subhanahu wa taala melainkan aku. Kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lakinni tetapi aku asumu wa uftir aku berpuasa kata Nabi dan ada hari yang aku berbuka wa usalli wa arqut aku sembah yang malam dan aku juga berehat wa atazawwaju nisa dan aku juga berkahwin dengan wanita-wanita. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Barang siapa yang ibadahnya itu menyalahi caraku maka dia bukan daripada golongan aku. Tuan-tuan, yang -tuan, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala nampak dari segi teori akal itu bagus nak sembahyang tak nak berhenti nak puasa tak nak buka tak nak kahwin dengan perempuan apa niatnya tidak ada lain melainkan untuk menjana takwa kepada Allah tetapi kata Nabi SAW dalam banyak-banyak manusia ni tidak adalah orang yang boleh lebih takwa daripada aku tak mungkin nak kata tu guru saya saya nak jadi itu nak jadi ini lebih daripada nabi itu tidak mungkin. Tidak ada juga orang yang lebih takutnya kepada Allah itu lebih daripada nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada. Dalam erti kata yang lain kita itu berpada dengan apa yang nabi sallallahu alaihi wasallam telah telah ajarkan. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam dia mengajarkan kita cara solat. Solat ini merupakan ibadah yang paling agung, ibadah yang paling mulia. Semua daripada kita solat. Selaku pengikut setia Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita orang Melayu ini yang bercakap untuk membela nasib orang Melayu kita ada tak pernah mengetahui ataupun bertanya bagaimana cara Nabi sallallahu alaihi wasallam mendirikan solat apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam baca dan menghiasi bacaan-bacaan baginda di dalam solat Dan ternyata Pergi kepada doa iftitah Perkara yang pertama yang dilakukan oleh Setiap orang mendirikan solat Ternyata Nabi SAW membaca doa iftitahnya itu Dengan pelbagai bacaan Bukanlah satu sahaja Yang mana kita lakukan dari kecil sehinggalah dewasa. Dan kesemua bacaan iftitah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu memberikan manfaat yang begitu besar. Di antara bacaan iftitah Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah baginda mengangkat takbir Allahu akbar. Nabi membaca Allahumma باعد بيني وبين خطاياي كما بعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد تنتظر دعاء افتتاح adalah doa iftitah yang masyhur. Nabi sering membacanya. Nabi sering membacanya. Nabi selalu baca. Tetapi di manakah bacaan ini di dalam kalangan masyarakat kita? Di manakah nilainya itu? Nabi selalu baca iftitah ni. Dan kita nak tanya kalau kita buat spot check tu siapa yang pernah mengetahui ianya agak agak kita katakan agak agak menyedihkan. Mengapa hal ini terjadi? Walhal Nabi itu selalu baca Dan kita seolah-olah Kehilangan nilai permata ini Baik Kita lihat maknanya اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. دوحي الله، اللهم يا الله. باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. قولي باتشي قولي باتشي اسالي قولي اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب طيب يا الله إنك وجوه كان له ديريكو. di antara dosa-dosa dan kesalahan-kesalahanku seperti mana telah engkau jauhkan antara timur dan barat boleh hafal tu boleh hafal boleh hafal, boleh hafal tak boleh hafal kadang orang kata ah tulis boleh pak tulis kat situ gini lah nanti saya share dengan Najiwan dalam dalam WhatsApp And then Haji Wan apa, sharekan dalam dalam grup. Okay. Uh, setengah orang Dia kata Ustaz susah nak hafal Saya dah tua-tua ni Susah nak hafal dia kata Dia kena tukar sikit Dia punya cara berfikir tu Ustaz sebab saya dah tua Saya kena hafal Dia kena begitu Kenapa? sebab biasanya biasanya lah kan biasa-biasanya lah orang tua ni dia pergi dulu orang muda-muda pergi juga tetapi bacaan sifirnya tu orang tua pergi dulu jadi kalau nak kata saya dah tua saya tak boleh hafal ni tak betul dia kata saya kena hafal sebab saya dah tua begitu Okey? dan insyaAllah orang yang nak, nak hafal dia mudah untuk hafal Allah berikan bantuan baik Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'ata al-masyriki wal maghrib. Wahai Tuhan, engkau jauhkanlah diriku dan kesalahan-kesalahanku seperti mana telah engkau jauhkan antara timur dan barat. Timur dan barat ini kita boleh faham bagaimana jauhnya itu. Dan tidak mungkin bertemu. Maka bahasa itu Nabi SAW rintihkan dengan kepada Allah Azza wa Jal agar dijadikan diri dia dan dosa-dosa itu jauh. Doa ini Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sering baca ketika mana solat-solat tengah hari baginda. Ada doa-doa iftitah yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam baca ketika mana solat-solat malam baginda. Ini antaranya Allahumma Rabb Jabrail wa Mika'il wa Israfil, Fattir as-samawati wal-ard, Anta tahkum bayna ibadika fi ma fihi yahtalifun, ihdini li-makhthulif fihi min al-hakim, idh innak tahdi man tashau ila siratin mustaqim. Ini Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam baca ketika mana waktu malam baginda. Sekali lagi di manakah pengetahuan kita tentang bacaan nabi ini? Baik. Nabi baca doa yang kita pergi pada hari ini adalah ketika mana solat-solat tengah hari baginda, solat-solat siang baginda. Mengapa? Karena ketika mana waktu siang manusia itu bersosial. Manusia itu bekerja. Manusia cari nafkah, dia keluar. Dia tidak menjadikan waktu siang tu manusia duduk berseorangan. Waktu siang kebanyakan daripada kita normalnya dia bersosial, dia pergi kerja, ada yang uh, pergi ke kebun, ada orang yang pergi ke pejabat dan sebagainya. Maksudnya apa? Apabila seseorang itu dia terdedah dengan uh, persekitaran, persekitaran itu lebih membuka ruang untuk mereka melakukan dosa dan maksiat. Ya. itu berbeza dengan seseorang duduk di rumah diam-diam mana mudah untuk kita terjerumus dengan maksiat dan dosa ketika mana kita berada di publik ataupun kita berada di rumah diam-diam waktu siang ke waktu malam waktu siang waktu malam you duduk rumah duduk rumah nak dosa apa suami tengok muka isteri isteri tengok muka suami and then dia, dia duduk dalam bilik dia tak ada cakap pun tak banyak lihat pun tak banyak lihat dengar pun tak banyak dengar jadi Dosa itu tidak dijana Seperti mana seseorang itu berada di waktu tengah hari Tengah hari orang pergi ke pejabat Pergi ke pejabat And then dia ada kawan-kawan dia Bila ada kawan-kawan dia macam-macam nak cerita lah Yang masing-masing pun nak tunjuk pandai Yang ni nak tunjuk pandai Yang tu pun nak gebang lebih Cerita macam-macam Semua benda dia cerita Semua benda dia tahulah Okay Patutnya kerajaan tak boleh buat macam ni Dia kena buat macam ni, macam ni oh, Dia boleh komen macam-macam Kan okay? kan penglihatan kita kerja di pejabat ada ada wanita-wanita yang tidak menutupi aurat kita terpandang terlihat tak lihat bazir pula jadi itu kita katakan suasana yang menjana dosa kita duduk dengan orang mengumpat dan sebagainya jadi waktu tengah hari ini adalah waktu yang padat waktu yang dia dia apa kita katakan dia jam dengan kemudahan untuk kita dekat dengan dosa. Dengan sebab itu, Nabi sallallahu alaihi wasallam memohon kepada Allah Subhanahu wa taala wahai Tuhan, engkau jauhkanlah diriku ini dengan dosa-dosaku. Seperti mana engkau telah jauhkan antara timur dan barat. Subhanallah. Tuan-tuan, kalau kita minta di dalam solat kita, dengan sungguh-sungguh kita minta, Tuhan kau jauhkan Tuhan, aku tak mau. Aku tak mau dosa. Aku tak mahu dosa dan dan maksiat ini. Allah Azza wa Jalla itu pasti menjauhkan diri anda daripada dosa-dosa yang berkeliaran dengan diri anda. Pasti. Mengapa pasti? Kerana pertamanya anda memohonnya. Anda meminta kepada Allah. Dan yang kedua, anda meminta dengan cara yang Nabi SAW ajarkan dan yang ketiga anda meminta dengan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan di tempat yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan iaitu lah ketika mana di dalam solat Tuhan engkau jauhkanlah diriku dengan dosa-dosa seperti mana telah engkau jauhkan antara timur dan barat Allah jaga kita tak mau kita tak terliur tak tergerak pun hati nak lakukan dosa tak mau kita jauh kita daripada dosa Allah jauhkan diri kita daripada dosa. Allahumma naqqini min khataayaaya kama yunqqath thawbul abyadu min ad-danas. Lihat bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita memohon permohonan kepada Allah. Kita tak pandai nak mohon. Nabi baca apa? Tuhan engkau jauhkan diri aku daripada dosa. Satu. Yang kedua, Tuhan Engkau cucikanlah dosa-dosaku Kita dah minta Allah jauhkan Tetapi dalam masa yang sama kita masih ada dosa Tuhan engkau cucikanlah Engkau bersihkanlah dosa-dosaku Seperti mana telah engkau bersih Seperti mana baju putih itu dibersihkan daripada kotoran Apa maksud? Baju putih ini kalau ada setitik hitam itu nampak dilihat Nabi kata Engkau bersihkanlah dosa aku seperti mana baju putih itu dibersihkan daripada kotoran. Maksudnya hilang ke semuanya. Tuan-tuan. Allahumma wahai Tuhan. Ighsilni min khatayaya. Wahai Tuhan. Engkau cucikanlah dosa-dosa dan kesalahanku. Seperti mana engkau cuci dengan menggunakan air embun dan salji. Tuhan, maksudnya apa? Ini permohonan kedua dan ketiga ini adalah permohonan pengampunan, pengampunan dosa. Tuan-tuan, saya sering katakan, manusia ini tidak akan ke mana-mana, tidak di dunia dan tidak di akhirat kalau dirinya itu berlumuran dengan dosa. Kita tak faham kalau kita lihat sekadar itu. Tetapi perkara yang kita perlu faham adalah objektif manusia itu dijadikan dan pengakhirannya. Pengakhiran manusia di dalam agenda kehidupan ini adalah manusia itu perlu beres daripada dosa-dosa mereka. Manusia itu apa? Perlu bersih daripada dosa-dosa mereka. Tidak ada orang yang boleh selamat kalau dia berhadapan dengan Allah dengan berlumuran dosa kalau manusia itu dia tidak ada rumah Allah tak hukum dia kalau manusia itu tak ada kereta Allah tak hukum dia tetapi kalau manusia itu berdiri di depan Allah dalam keadaan dia penuh dengan dosa Allah pasti hukum dia kejayaan seseorang itu hanyalah bergantung kepada pengampunan dosa daripada Allah itu agenda kehidupan dan kehidupan setelah setelah kematian dengan sebab itu agenda utama dalam kehidupan di dunia dan di akhirat Nabi ajarkan sungguh-sungguh agar kita mengamalkan satu amalan yang memastikan kita itu berjaya di hari akhirat iaitulah pengampunan dosa dosa itu dicuci dosa itu dibasuh sebab itu kadang-kadang kita lihat orang ni nak berzikir, dia nak berzikir. Bagus, nak tu bagus. Nak berzikir tu bagus. Tetapi dia berzikir tak sama macam cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak tahu apa pun yang disebutnya. Sebut pula dengan bilangan-bilangan ribu-ribu ni kadang-kadang pun kita tak faham. Nabi dia tahu manusia ni nak ke mana? Pengakhirannya bagaimana? Dosa itu perlu dibereskan. Ampun, zikir Nabi SAW itu banyak yang Nabi ajarkan dan disetkan agar kita secara otomatik minta pengampunan dosa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lihat di dalam bacaan Nabi SAW yang lain, ketika berada dalam solat, ketika mana rukuk baginda dan sujud baginda, apa Nabi baca selain daripada bacaan kita? Nabi membaca subhanakallahumma wa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ghafirli. Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca ketika mana sujud baginda dan rukuk baginda subhanakallahumma rabbana maha suci engkau wahai Tuhan kami wa bihamdik dan segala puji bagimu. Allahumma ghafirli. Wahai Tuhan ampunkan aku. Kita tahu Kata Nabi SAW Akrabu ma yakunul abad Sehampir-hampir manusia Di sisi posisi Tuhannya Ketika mana? Ketika mana apa? Rukuk Sujud Sujud Paling hampir diri manusia dengan Allah Adalah ketika mana sujud Kata Nabi apa? Fa'akthirul doa Perbanyakkan doa Maksudnya ketika mana sujud ini adalah lubuk doa itu mustajab dan Nabi mengatakan hal itu. Dan ketika mana Nabi berada di dalam lubuk doa mustajab itu, lihat apa Nabi minta. Nabi minta apa? Allahumma ghafirli, wahai Tuhan ampunkan aku. Maksudnya ini satu permintaan yang begitu penting. Nabi tak minta benda-benda lain kerana benda-benda itu tak penting. Walaupun kita suka, walaupun kita nak, tetapi Nabi bagi tahu itu tak penting. Kalau tak dapat pun tak mengapa. Kita nak rumah besar. Kau tak dapat pun Nabi kata tak apa Kita nak kereta besar Tapi Nabi kata kalau tak dapat pun tak apa Dapat tak salah Tetapi pengampunan Kalau you tak dapat Ini masalah Ketika mana duduk di antara dua sujud Nabi SAW Kita baca apa? Rabbi Warhamni panjang Rabbi Apa maksud Rabbi Wahai Tuhan Apa maksud? Kita baca ke tak tahu? kau bicara bagi fikir memang jangan fun kita pun tak tahu apa kita baca ini miskin yang membaca dan tak mengetahui bacaan itu miskin bawah daripada B40 lagi ini kena usulkan dalam parlimen untuk di, di, dibantu orang-orang seperti ini sebab itu kita cakap pasal rakyat dan sebagainya kemiskinan masyarakat Melayu kemiskinan terhadap bacaan-bacaan dan kefahaman terhadap solat ini perlu diberikan perhatian Pasal ini kita bukan bercerita tentang hudud. Kita bukan bercerita tentang ekonomi Islam. Kita bukan bercerita tentang perkara-perkara uh, yang yang susah-susah dalam agama. Kita bicara tentang solat. Solat Dan kita tak mengetahui apa yang kita baca dalam solat. Ini masalah. Itu satu hal. Statistik JAKIM kita lihat ada sebahagian tulis mengatakan 80% orang tak solat. Ini kena bentras betul-betul. Ingat kita ada macam-macam ya, medium, kita ada televisyen, kita ada radio, kita kena kempen untuk orang solat. Tak apa, Isu satu hal. Tetapi kita nak bagi tahu kalau kita tak faham yang kita baca Rabbi Fili Warhamni baca, baca dah laju ke main Ini kita katakan kesian Itu miskin lah kita katakan Miskin Mundur miskin Papa kedana Miskin dia ketika mana sujud Nabi sallallahu alaihi wasallam juga Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca Rabbil Allah maghfirli dhanbi kullah saya dah bagi tahu tadi nabi bagi tahu apa tempat yang paling mustajab doa adalah sujud lihat apa nabi mohon dalam sujud baginda ini di antara bacaan nabi baca dalam solat kata nabi apa dalam sujud Allahumma ghfirli dhanbi kullahu wahai tuhan Ampunkanlah dosaku kesemuanya. Diqqahu wa wa awwalahu wa akhirahu wa 'alaniyatahu wa sirrahu. Tuhan ampunkanlah dosaku kesemuanya. Yang kecilnya dan yang besarnya. Yang awal dan yang akhirnya. Yang terang-terangan dan yang tersembunyinya. Subhanallah. Nabi mohon selepas daripada solat Nabi suruh kita baca apa? Kita lepas solat kita baca apa? Zikir selepas solat kita Nabi aja tak? Nabi aja tak zikir lepas solat ke Nabi tak aja? Nabi terlupa aja ke Nabi tak aja? Nabi aja atau tidak? Nabi aja. Kita baca dengan bacaan yang Nabi SAW aja sama ataupun tidak? Ini soalan yang kedua yang perlu difahamkan. Bila kita dah katakan Nabi aja, fine, bagus. Maksudnya okeylah walaupun kita tak tahu betul ke tak tapi kita katakanlah Nabi dah aja. Persoalan yang kedua kita kena tanya Apa yang kita baca selepas solat itu Sama ataupun tidak dengan apa yang Nabi SAW Ajarkan Kalau sama Falillahilham Segala puji bagi Allah Kalau tak sama kenapa Kenapa tak sama Kalau tak sama lah Kalau tak sama tu kenapa Kenapa tak sama Macam tak, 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 tak boleh brain orang kata lah Nabi tu ajar Kita pun buat Tapi kita buat tak sama Mungkin kita katakan Ini lebih baik Ini kita katakan kena ucap panjang Kita kena mengucap panjang Kalau kita mengatakan begitu Takkan kita lakukan itu lebih baik Daripada Nabi lakukan Kadang kita tanya Kenapa bacaan you tak sama dengan Nabi ajar Katakan Ustaz Ini Nabi ajar pendek Ustaz Dan kita baca panjang sikit Ustaz kenapa? panjang kan lebih baik daripada pendek itu teori teori otak yang mana agama ini tidak boleh diteorikan agama tak boleh teori ini bukan sains nak cerita, nak buat teori merepek-repek agama tak boleh teori kalau agama boleh teori, solat subuh tu jangan dua rakaat kan? buatlah tiga ada orang berani nombor tiga ya. kenapa tak ni? pasal agama itu tidak beri teori tawaf tujuh Allah kata tujuh Nabi tunjukkan tujuh kalau teorinya lapan lebih baik daripada tujuh itu lebih banyak tapi bukan begitu jadi panjang pendek ni kita bukan nak katakan pendek tu panjang itu lebih bagus daripada yang pendek kerana itu bukan diteorikan Nabi baca pendek ustaz kita baca panjang lebih baik kalau kata begitu bahaya kita Adakah kita mengatakan kita punya amalan itu lebih baik daripada yang Nabi SAW ajarkan? Eh tak Ustaz, bukan, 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 bukan. Ataupun perkara yang kedua, macam mana kita boleh tahu benda itu baik, Nabi tak tahu pula. Kadang-kadang confuse, siapa yang Nabi? Kita ke Nabi yang Nabi? Kalau benda itu baik, sudah tentu Nabi SAW telah tunjukkan. Macam mana benda itu baik, kita yang tahu Nabi tak tahu pula. Hmm. Kalau benda itu baik telah Nabi SAW dan para sahabat lakukan Jadi demikianlah perkara-perkara yang kadang-kadang kita perlu Berfikir Untuk kita pergi kepada Masalah pembenterasan kemiskinan ini Kita kena berfikir Allah Azza wa Jal Banyak berkempen di dalam Al-Quran Agar manusia ini menggerakkan akalnya berfikir Afala ta'qilun afala tatafakkarun dan sebagainya you all tak fikir ulil albab ulil albab apa ulil albab orang-orang yang menggunakan akal kita tak jadi ulil albab kita jadi apa ulil lembab kita kita tak fikir di lembab Allah suruh kita berfikir jadi agama ini juga kita kena berfikir kenapa kita lakukan demikian mengapa kita lakukan demikian bagaimana cara Nabi SAW lakukan ya. hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. begitu juga kalau kita perhatikan Nabi SAW membaca mengajar kita doa masuk tandas walaupun zaman Nabi itu tak ada tandas dia tak boleh nak kata Nabi masuk tandas zaman Nabi dia tak ada tandas kita kita ada tandas Nabi tak ada Tapi ada orang Arab dulu dia tak ada lah Rumah tandas toilet lelaki perempuan Muslimin muslimah Dia tak ada Dia ada Cara cara mereka dulu lah Cumanya Nabi ajarkan Kalau nak pergi ke tempat itu Nabi ajarkan kita baca doa Betul kan? Nabi ajar baca doa Dan keluar daripada Tandas pun ada bacaan doanya Betul kan? Apa bacaan keluar daripada tandas? Allahumma barik lana Allahumma lakasumtu ha? Kita baca apa keluar daripada tandas? Ha? Yang lelaki Kita baca apa ke? Tak, tak ada baca apa ustaz Lega dah settle kita belah lah ustaz huh? Nabi ajar dengan hal demikian Nabi ajar apa baca doa keluar tandas? Gufranak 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 Apa maksud gufranak? Apa maksud gufranak? pengampunanmu wahai Tuhan pengampunanmu wahai Tuhan mengapa Nabi SAW minta pengampunan Allah keluar dari bertandas bukankah elok Nabi SAW itu memohon pengampunan di atas sejadah itu lebih lebih sinkronis dengan cerita pengampunan lah. Ha? Kenapa Nabi tak minta doa pengampunan boleh? Nabi boleh minta doa pengampunan selepas daripada baca Quran, selepas daripada solat dan sebagainya. Tetapi kenapa keluar tandas pun Nabi minta doa ampun doa? Hmm? Kenapa? Tapi nak bagi tahu kenapa tu satu hal. Tapi nak bagi tahu begitu seriusnya Nabi dalam agenda kehidupan ini memohon doa itu, memohon pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kadang-kadang-kadang kita ni termis faham benda itu sehingga kan kita gagal memahami kepentingan memohon memohon pengampunan sebab itu pengajian pada pengajian lepas juga kita katakan persediaan Ramadan itu adalah memastikan diri kita itu bersih daripada dosa dan kita perlu pengampunan apa kata Jibril alaihi salam Jibril ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menaiki mimbar Jibril bagi tahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam abd celaka manusia manusia itu celaka kalau telah memasuki bulan Ramadhan dan dia keluar dalam bulan Ramadhan keluar daripada Ramadhan walam yughfar dan dia itu tidak diampunkan dosanya jadi kalau kita sebab itu kita ini membaca sunnah nabawiyah itu penting agar kita tahu Nabi itu buat apa dan ternyata bacaan Nabi Nabi buat itu kesemuanya kebanyakannya itu adalah memohon pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itu segala-galanya. Tuan-tuan kita nak buat apa kalau kita sukses dalam dunia tetapi dosa kita itu berlambak. Buat apa? Pergi umrah untuk apa? Untuk pengampunan dosa. Pergi umrah untuk pengampunan dosa. juga ketika mana Nabi SAW terjaga daripada tidur Nabi baca apa? Nabi kata apa dalam hadis? Nabi kata man ta'arra al lain barang siapa yang terjaga daripada tidur kadang-kadang kita terjaga tidur nak terkencing, nak ter terkejut ke apa tu man ta'arra lain siapa yang terjaga daripada tidur Nabi ajarkan bacaan la ilaha illallah wa daulai syarikalah subhanallah alhamdulillah wallahu akbar sampai habis kemudian Nabi kata apa? Allahumma ghafirli wahai Tuhan apa? Bagi aku kereta, bagi aku rumah La, ampunkan dosa aku Ampunkan dosa aku ya? Al-Maghfirah Pengampunan dosa Jadi hadirin yang dirahmati oleh Allah SWT Sudah tentu Apabila kita aa, berkuliah Ataupun berada dalam majlis ilmu ini Saya kebetulan yang menyampaikan majlis ilmu pada hari ini Harapan saya adalah satu iaitu kita menghafal mengamalkan doa iftitah yang nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita. Bukan saya ajar, yang ajar tu yang tinggalkan itu nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini bukan jabatan mana-mana yang mengajarkan ataupun berkimpil, tidak. Itu nabi sallallahu alaihi wasallam dan sudah tentu bacaan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan itu merupakan bacaan yang paling baik. Tidak ada bacaan yang lebih baik daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan tidak mungkin boleh ada bacaan yang lain daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak mungkin. Dan apabila kita telah mengetahui bacaan itu adalah bacaan yang paling baik, paling bagus kalau kita tidak memilikinya tak betul lah. Kenapa orang nak kaya? Sebab dia tahu kaya tu bagus. Dia boleh beli ni, beli tu. Sebab apa orang nak cantik? Sebab cantik dia boleh begini, begitu. Dia tahu nilainya. Jadi, kita umat umat Muhammad SAW itu perlu mengetahui bagaimana mahalnya nilai setiap bacaan Nabi ajar. Mahalnya, pentingnya Agar apabila kita berjumpa dengan setiap bacaan Nabi Kita tahu nilainya, kita ingin memilikinya Kita nak sebab itu mahal Dan itu yang paling berguna untuk kegunaan dunia dan akhirat kita Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan keampunannya kepada kita semua. Insya-Allah nanti kita pakat-pakat hafal bacaan dan kita baca pada waktu solat-solat, tonton, indah, sungguh indah bayangkan anda mengangkat takbir Allahu Akbar fahamkan bacaan anda Tuhan, jauhkanlah diriku seperti mana engkau telah jauhkan antara timur dan barat kemudian anda memahamkan di dalam diri anda ketika mana anda membaca setelah anda memahamkan maknanya dan anda merasakan ini bacaan yang Nabi ajar dan Nabi tinggalkan kepada aku yang bagi ini Nabi yang ajarkan itu Nabi sudah tentu kekhusyukan itu wujud dan perasaan indah itu luar biasa. Allahumma ba'id baini wa baina khataya ya kama ba'adta baina al-mashriqi wal-maghrib. Allahumma naqini min khataya ya kama yunaqad thubul abyadu bin ad-danas. Al Allahumma ghsilni min khataya bil ma'i wa thalji wal barat. Tentuan Kemudian kita baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Sampai habis Maka itu maksudnya khusyuk Khusyuk tidak boleh tidak Melainkan daripada ilmu Ilmu itu adalah Daripada Nabi SAW Fa, Terima kasih banyak Di antara doa yang Nabi SAW Ajarkan waktu pagi lepas subuh ni Nabi baca apa? Allahumma inni as'aluka Ilman Ilman apa? Nafi'ah wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala jangan lupa kalau orang masjid lupa kita nak harap siapa orang di, di mana untuk mengingatkan itu itu kita katakan bahaya kemiskinan ini kalau orang masjid dah lupa orang yang datang subuh berjemaah lupa nak baca tu lupa satu hal tak tahu kita nak harap siapa yang mengamalkan sunnah yang Nabi SAW tinggalkan. Sedangkan itu adalah mutiara bahkan emas untuk kehidupan manusia. Allahumma inni as'aluka ilman nafiah. Wahai Tuhan, aku memohon kepadamu. Mohon apa? Kereta ke rumah? Ha? Rumah. Mohon apa? Allahumma inni as'aluka ilman. Apa ilman? Ilmu yang bermanfaat. Kenapa ilmu ni kita nak bermanfaat Kita tak nak ilmu yang tak bermanfaat Tuan-tuan, ini doa pencerah hati Anak-anak itu perlu baca doa ini Kerana dunia hari ini Macam-macam ilmu ada kan? Ilmu yang tak baik itu begitu banyak Kanak-kanak itu senang Akses apa-apa Just jari saja dia boleh menjana Apa-apa maksiat dan sebagainya kita tak mahu anak-anak kita ada ilmu seperti itu. Sebab itu ajarkan kepada anak-anak. Baca waktu pagi Allahumma inni as'aluka ilman nafi'ah. Wahai Tuhan, aku dah ilmu yang bermanfaat saja. Ini manfaat tak mau. Wa rizqan thayyibah. Daripada ilmu yang bermanfaat itu akan menghasilkan rezeki-rezeki yang baik. Rezeki yang baik. Manusia ini tak ada agenda lain dia nak cari rezeki ajalah. Wa amalan mutaqabbala dan amalan-amalan yang yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik dan amalan-amalan yang diterima. Terima kasih saya ucapkan atas jemputan. Saya mohon maaf lebih kurang terkasar bahasa. Jazakumullahu khaira. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdika. Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته جزاكم الله خيرا